Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan kupas bertajuk Jalan Raja. Melalui buku Wahyu bab 22 ayat 5, Alkitab mengedarkan kita bahawa kita akan memerintah sebagai raja di syurga sampai selama-lamanya. Beginilah buku Wahyu menggambarkan masa depan kita. Jika begitu, kita boleh menganggap jalan yang kita tempuh sekarang sebagai jalan raja, bukan jalan orang biasa. Kalau begitu, apakah dasar iman yang paling penting yang dapat melengkapkan jalan raja sepenuhnya menurut kehendak Tuhan? Hari ini, mari kita fokus terhadap hal ini dan mempelajari firman Tuhan. Dulu, ada seorang raja. Daripada mewariskan takhta kepada anak-anak lelakinya, raja itu mahu memilih seorang yang paling bijak, yang dapat memerintah kerajaan itu dengan baik. Jadi, dia membuat suatu pengumuman kepada rakyat. Sekarang, beta akan memilih pengganti daripada kalangan rakyat. Semua orang harus menerima cabaran jalan raja. Jadi, semua rakyat menganggap itu sebagai peluang yang terbaik untuk menaikkan kedudukan mereka. Dan mereka mengikut titah raja itu dengan setia. Ujian raja adalah sangat mudah. Di dalam hutan, ada sebuah istana rahasia. Sesiapa yang menjumpai istana itu dapat menjadi raja. Rakyat itu bertanya, bagaimanakah kami dapat menjumpai istana itu? Jadi, raja itu memberi mereka arahan untuk mencari istana itu. Setiap rakyat yang menerima salinan arahan mengikut arahan raja dan bermula untuk mencari istana mengikut arah yang ditunjukkan oleh raja. Arahannya adalah seperti ini. Dari sini, jalan terus di sepanjang laut. Dan Anda akan sampai di depan sebatang sungai. Ikut sungai itu kira-kira 10 km dan belok kanan. Di sana Anda akan jumpa sebuah batu besar. Dari batu itu, belok kiri dan berjalan 5 km ke hulu sungai. Terus berjalan, Anda akan sampai di sebuah padang yang sangat luas. Jika Anda lihat dari padang itu, ada 3 buah bukit. Naiklah bukit di sebelah kiri sampai puncak. Pusing ke kiri, dan terus berjalan 30 km lagi. Selepas 30 km, Anda akan melihat sebatang sungai besar. Seberangilah sungai itu, dan berjalan 60 km lagi. Di sanalah Anda akan jumpa istana rahasia itu. Raja memberitahu semua rakyat seperti itu. Jika begitu, Anda fikir berapa banyak orang dapat menjadi raja di kerajaan itu? Banyak. Namun, tiada orang dapat menjumpai istana itu. Walaupun mereka menuruti arahan raja, tiada orang dapat menjumpai istana rahasia itu, kecuali satu orang. Akhirnya, dia dilantik untuk menjadi pengganti raja dan mewarisi kerajaan itu. Rakyat itu berkata, ini sangat pelik. Kami memang ikut semua yang ditulis oleh raja. Pergi 10 km, dan kami pergi 10 km. Belok ke kanan, dan belok ke kanan. Selepas melepasi padang dan melihat bukit, kami mendaki bukit di sebelah kiri dan sampai ke puncak. Lalu, kami belok ke kiri dan jalan mengikut jarak yang ditetapkan. Mereka mengikut setiap arahan, tapi tiada seorang pun dapat menjumpai istana itu kecuali satu orang. Jadi, orang semua bertanya kepada dia, bagaimanakah Anda dapat jumpa istana itu? Lalu orang itu menjawab, Anda semua pasti lihat arah itu dari pandangan sendiri. Menetapkan semua arah dari pandangan sendiri. Saya tidak.
Saya melihat semuanya dari pandangan raja yang memberikan cabaran ini. Apabila raja berkata, ke kiri, itu bukan kiri dari pandangan kita, tapi dari pandangan raja. Apabila disuruh naik ke puncak di sebelah kiri, antara 3 bukit, Anda mungkin berpikir kiri dari pendapat sendiri. Tapi saya berpikir, di manakah puncak kiri dari pandangan raja yang memberikan soalan? Dengan cara seperti ini, saya betul-betul jumpa istana itu. Dia berkata lagi, Anda menilai semuanya dari pandangan sendiri dan merungut. Kami mengikut semua arahan itu. Tapi kenapa kami tidak jumpa istana itu? Apabila saya melihat dari pandangan raja, istana itu muncul seperti yang dikatakannya. Kalian, tidakkah Tuhan berjanji bahwa Dia akan melantik kita sebagai imamat yang rajani di kerajaan syurga? Mereka akan memerintah sebagai raja sampai selama-lamanya. Kita sekarang berada di jalan untuk menjadi raja. Jika begitu, kita tidak boleh melihat ajaran Alkitab dari pandangan kita, tetapi harus dari pandangan siapa? Kita perlu melihat segala sesuatu dari pandangan Tuhan. Semasa kita berhasrat untuk memerintah sebagai raja di syurga yang kekal, buat selama-lamanya. Kadang-kala, kita ada tugas Tuhan yang ingin kita elakkan, atau salib yang sukar untuk kita pikul. Namun, itu hanyalah pandangan kita. Dari pandangan kita, semua tugas itu mungkin kelihatan meletihkan, susah, tidak diingini, dan mencabar. Namun, dari pandangan Tuhan, bukankah semua jalan yang disediakan oleh Tuhan untuk kita ialah jalan yang paling diberkati, jalan kasih, dan jalan rahmat? Kalian, kita tidak boleh meninggalkan jalan-jalan ini. Dari pandangan kita, jalan ini mungkin kelihatan meletihkan, susah, sangat menyakitkan, dan mencabar. Namun, dari pandangan Tuhan, itulah jalan kasih. Tolonglah ingat, kalian di sini semua akan memerintah sebagai raja di syurga buat selama-lamanya. Jika begitu, kita harus hidup dengan menempuh jalan raja sepanjang hayat kita. Apakah maksud menempuh jalan raja? Dari pandangan siapakah kita dapat melihat dan akhirnya menerima kota syurgawi yang mulia yang disediakan bagi kita? Bukan pandangan kita sendiri. Dari pandangan kita, jalan itu adalah mencabar dan susah sahaja. Namun, bagaimanakah semuanya? Jika dilihat dari pandangan Tuhan, kita semua harus baik-baik menempuh sepanjang jalan ini dengan ketaatan. Mengetahui sejelasnya bahwa itulah jalan kasih demi kebahagiaan dan berkat kita. Daripada berungut dan mengeluh. Jika kita berpikir dari pandangan Tuhan, kenapa Tuhan suruh kita menempuh jalan ini? Maka kita akan menyadari bahwa Dia telah menyediakan jalan itu untuk berkat kita. Orang yang menjumpai jalan ini ialah orang yang menempuh jalan raja. Namun, kebanyakan orang gagal menjumpai jalan raja ini. Kerana mereka paling mempercayai pandangan sendiri. Kita harus mempercayai pandangan Tuhan. Apabila kita melihat semuanya dari pandangan Tuhan, apa yang kita anggap adalah kanan akan ternyata sebagai kiri dari pandangan Tuhan. Sebab itulah Tuhan berkata melalui Nabi Yesaya, pemikiranku, apa? Bukanlah pemikiranmu. Jika begitu, pemikiran siapakah yang harus kita ikut? Kita harus ikut jalan raja. Semua anak Sion harus mengikut jalan raja sepenuhnya, tanpa kecualian, agar kita dapat memahami dengan betul mengapa Alkitab tertulis, mendengarkan lebih baik daripada korban sembelihan, dan bersama-sama maju ke syurga abadi
yang disediakan oleh Bapa dan Ibu. Hari ini, untuk menempuh jalan raja, mari kita buka buku Yesaya bab 55. Mari kita lihat ajaran dalam ayat 6. Carilah Tuhan selagi Dia berkenan untuk ditemui. Panggillah Dia selagi Dia dekat. Biarlah orang fasik meninggalkan jalannya dan orang jahat pemikiran-pemikirannya. Biarlah dia kembali kepada Tuhan, karena Dia akan mengampuni dengan berlimpah. Buku Yesaya bab 55 ayat 8. Sebab pemikiranku bukanlah pemikiranmu, dan jalanmu, apa? Bukanlah jalanku, firman Tuhan. Pandangan kita dan pandangan Tuhan yang menyediakan jalan adalah berbeza. Tuhan menciptakan jalan ini untuk kebahagiaan kita. Namun, semasa kita menempuh jalan ini, kita berfikir, kenapa jalan ini susah sangat? Fikirkanlah 40 tahun perjalanan di padang gurun. Tiada makanan, tiada air. Tuhan membuatkan umat Israel melintasi padang gurun yang luas. Yang nampak tiada apa-apa yang membawa kegembiraan. Namun, apabila kita melihat semuanya dari pandangan Tuhan, kita dapat memahami bahwa jalan itu memang adalah sesuai bagi mereka. Jika ada oasis dan bukan padang gurun, serta tempat yang paling sesuai untuk banyak orang hidup, adakah penduduk di tanah itu akan baik-baik membuka jalan untuk dilepasi oleh umat Israel? Umat itu akan berperang dalam perjalanan setiap hari selepas bangun selama 40 tahun. Namun, itu ialah jalan yang tidak mahu dijalani oleh sesiapa pun. Jadi umat Israel dapat berjalan melalui padang gurun, bukan? Apabila kita melihat dari pandangan Tuhan, kita dapat menjumpai kota mulia di syurga yang abadi. Melalui semua ajaran ini, kita harus sentiasa mengakui firman Tuhan adalah benar dan bersedia untuk mengikut anak domba ke mana saja dia pergi, agar kita mempercayai Tuhan sepenuhnya dan banyak diberkati. Betul? Mari kita buka buku Ulangan bab 8. Bab 8 ayat 1. Segenap perintah yang ku sampaikan, haruslah kamu lakukan dengan setia, supaya kamu hidup dan bertambah banyak, dan kamu memasuki serta menduduki negeri yang dijanjikan Tuhan. Ingatlah kepada seluruh perjalanan yang kau lakukan atas kehendak Tuhan, Tuhanmu, di padang gurun selama 40 tahun ini, dengan maksud merendahkan hatimu dan mencobai engkau untuk mengetahui apa yang ada dalam hatimu, yakni, apakah engkau berpegang pada perintahnya atau tidak. Selama 40 tahun di padang gurun, Tuhan menguji hati mereka. Maksudnya, Tuhan memeriksa iman mereka. Tuhan mengakui orang yang berkata, firman Tuhan adalah selalu benar sebagai umatnya yang beriman, bukan? Namun, mereka tidak. Mereka yang melihat dari pandangan sendiri bertanya, kenapa tidak ada air di sini? Kenapa tidak ada makanan di sini? Kenapa tidak ada satu tempat teduh pun, tak hanya matahari yang terik? Walaupun mereka semua menderita, jika mereka melihat dari pandangan Tuhan dan bertanya, kenapa Tuhan bimbing kita ke jalan ini? Mereka akan tahu bahwa Tuhan sangat sayang dan menghargai mereka, bukan? Sebab itulah Tuhan berkata, pemikiranku bukanlah pemikiranmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Mari kita lihat betapa berbezanya dalam buku Yesaya bab 55 ayat 9. Seperti langit lebih tinggi dari bumi, demikianlah jalanku lebih tinggi daripada jalanmu, dan pemikiranku daripada pemikiranmu. Sebab seperti hujan dan salju turun dari langit, dan tidak pernah kembali ke sana, tetapi mengairi bumi dan membuatnya tumbuh dan bertunas, menghasilkan benih. Demikianlah juga firmanku yang keluar dari mulutku. Itu tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia, tetapi akan mengerjakan apa yang aku maksudkan dan akan berhasil. Dalam cerita tadi,
Walaupun rakyat itu mengikut arahan yang diberikan raja, mereka tidak dapat menjumpai istana itu. Mereka tidak melihat segala sesuatu dari pandangan raja itu. Memandangkan raja itu sudah tahu, dia mencari seseorang dari kalangan rakyatnya yang dapat melihat segala sesuatu dari pandangan raja. Terhadap orang yang mempunyai pandangan seperti ini, Tuhan menjadikan mereka apa di syurga? Imamat yang rajani. Tuhan berkata bahwa mereka akan memegang pemerintahan itu sampai selama-lamanya. Untuk berdiri dalam kedudukan yang mulia ini, kita juga perlu mempunyai pandangan Tuhan. Kita tidak boleh menegaskan bahwa hanya fikiran, ketegilan, idea, dan pandangan kita adalah betul. Jika tertulis dengan jelas dalam arahan, pergi ke kanan, dan jalan 10 km dan belok kanan, maka kita harus lakukan seperti itu, bukan? Banyak orang mengikut arahan, tapi mereka tidak dapat jumpa istana itu. Ini karena mereka melihat secara berbeza. Raja itu pasti sudah membuat semua arahan itu dengan tepat. Namun, apa yang di sebelah kanan dari standar rakyat mungkin adalah sebelah kiri dari pandangan raja. Mereka tidak memikirkan perkara ini. Pemikiranku bukanlah pemikiranmu, seperti langit lebih tinggi dari bumi. Demikianlah jalanku lebih tinggi daripada jalanmu, dan pemikiranku daripada pemikiranmu. Apabila kita mengukir firman Tuhan ini dalam hati sekali lagi, apakah yang harus kita lakukan pada hari ini? Perkara yang paling penting adalah beriman untuk mengikut ke mana saja dia pergi. Itulah jalan raja yang terbaik, bukan? Mari kita terus mengkaji firman Tuhan. Buku Lukas bab 22. Mari kita lihat buku Lukas bab 22 ayat 42. Dalam buku Lukas bab 22 ayat 42, Yesus berkata, "Ya Bapakku, jikalau engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku, tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendak-Mu lah yang terjadi." Mengapakah Yesus meninggalkan semua ajaran ini untuk kita yang hidup di bumi ini pada hari ini? Itu adalah untuk kita berjalan mengikut jalan Raja. Kristus, yaitu Raja di atas segala Raja dan Tuan di atas segala Tuan, berkata, "Bukanlah kehendakku, melainkan kehendak-Mu lah yang terjadi." Untuk siapakah dia meninggalkan ajaran ini? Dia meninggalkan ajaran ini untuk kita, umat syurgawi, yang hidup pada zaman ini, bukan? Dia bermaksud, aku ingin memenuhi semua dari pandangan Tuhan, bukan pandanganku. Kalau ikut aku ingin mengelakkan situasi ini dan keluar dari situasi ini. Tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendak-Mu lah yang terjadi. Apakah jalan ini? Inilah jalan Raja. King's Way. Sangat hebat, bukan? Banyak orang tidak dapat melakukan kerja hebat ini. Kedudukan yang Tuhan janjikan kepada kita ialah imamat rajani di kerajaan syurga. Jadi, kita tidak boleh berpaling dari jalan ini. Semasa berjalan di jalan ini, ada kalanya kita menghadapi salib, jurang, dan situasi yang tidak kita mahukan. Namun, apabila kita menempuh jalan ini dengan setia sampai habis, Tuhan akan menedahkan bahwa jalan yang disediakannya ialah jalan yang hanya boleh ditempuh oleh orang yang ditakdirkan untuk menjadi raja. Jalan itu ialah King's Way. Kalian, sekarang kita sedang menempuh jalan ini. Bukankah kita harus menjadi orang yang tidak berputus asa di jalan ini sampai akhir dan mencapai syurga yang kekal? Dalam ajaran Yesus juga ada ajaran yang sama. Dan kita juga dalam melihat kehendak Tuhan. Dalam ajaran Nabi Yesaya, Tuhan berkata, "Pemikiranku bukanlah pemikiranmu, dan jalanmu bukanlah jalanku.
Seperti langit lebih tinggi dari bumi, demikianlah jalanku lebih tinggi daripada jalanmu, dan pemikiranku daripada pemikiranmu. Jika begitu, jalan dan pandangan siapakah yang harus kita guna? Kita harus menggunakan pandangan Tuhan. Marilah kita sentiasa mempunyai pandangan Tuhan semasa kita tempuh jalan sekarang, dan jalan yang harus kita tempuh dengan setia pada masa depan, dan tidak ragu-ragu terhadap semua ini. Mari kita lihat buku Keluaran bab 14. Hari ini, mari kita pastikan jalan raja ini melalui Alkitab satu persatu. Buku Keluaran bab 14. Buku Keluaran bab 14 ayat 15. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Mengapakah engkau berseru-seru demikian kepadaku? Katakanlah kepada orang Israel, supaya mereka berangkat. Angkatlah tongkatmu dan ulurkanlah tanganmu ke atas laut, dan belalah airnya, sehingga orang Israel akan berjalan dari tengah-tengah laut di tempat kering." Umat Israel menghadapi saat hidup atau mati, dengan tentera Mesir di belakang, dan Laut Merah di depan mereka. Ini ialah sejarah pada 3.500 tahun dahulu. Mereka berada dalam dilema dan tidak dapat maju atau mundur. Musa dan umat Israel menghadapi situasi apabila mereka tidak dapat maju atau mundur. Namun, dari pandangan Tuhan, jalan ini bukanlah jalan yang sukar, bukan? Dari pandangan umat Israel, laut ialah halangan di depan mereka, dan tentera Mesir semakin dekat dari belakang. Jadi mereka berfikir, jika ditangkap, kita akan menghadapi penderitaan dan siksaan yang lebih teruk daripada sebelumnya. Namun, orang yang mengikut jalan raja dapat melihat melalui mata Tuhan. Dalam situasi yang terdesak itu, Tuhan membuka jalannya. Dia mengubah laut menjadi tanah kering, bukan? Walaupun dalam situasi yang kita berasa susah dan mustahil untuk diatasi, Tuhan sentiasa membuka jalan dengan lancar dan membuatkan semua orang yang beriman kepadanya menyaksikan kerja mulia seperti itu. Orang yang mengikut jalan raja harus mempunyai pandangan raja. Orang yang ingin mengambil bahagian dalam kota kudus syurga abadi yang disediakan oleh Tuhan, yaitu orang yang ingin menemui kota itu, harus melihat melalui pandangan Tuhan, bukannya dari sudut pandangan manusia. Jika tidak, mereka mungkin berakhir dalam keadaan yang terbalik. Kita harus ikut sebagaimana yang dibimbing oleh Tuhan. Kemana saja Tuhan pergi, kita harus menggunakan pandangannya. Apabila dia berkata, pergi ke kiri atau pergi ke kanan, kita harus ingat bahwa jalan yang diperintahkan Tuhan adalah selalu betul, agar tiada orang tertinggal dalam jalan ke syurga. Walaupun menghadapi dilema, orang yang melihat dari pandangan Tuhan tidak merungut atau mengeluh. Namun, bagaimana pula dengan orang yang mempunyai pandangan manusia? Mereka merungut dan mengeluh. Mereka berkata, "Kenapa tidak meninggalkan kami di Mesir? Kenapa bawa kami keluar dari Mesir untuk mati di padang gurun?" Apakah yang Tuhan lakukan terhadap orang yang seperti itu? Dia mengecualikan mereka semua dan berkata, "Kamu tidak layak memasuki kota kudus." Selama 40 tahun di padang gurun, mereka semua dimusnahkan atas berbagai sebab. Hari ini, mari kita merenungi sekali lagi semua sejarah yang berfungsi sebagai bayangan. Janganlah kita menempuh jalan raja dengan pandangan sendiri, tetapi menggunakan pandangan Tuhan, memahami sepenuhnya arah yang dikehendakinya dan di mana betul-betul terletak kehendak Tuhan. Dengan ini, kita dapat mematuhi kehendak Tuhan dan mengikut Dia kemana saja Dia pergi. Ada banyak lagi contoh termasuk sejarah Gideon, penaklukan Jericho,
dan lain-lain. Jika kita melihat semua ini dari pandangan manusia dan bukan pandangan Tuhan, semuanya tidak masuk akal. Menghadapi pasukan musuh yang berjumlah 135.000 orang dengan 32.000 orang sahaja, Tuhan terus mengarahkan Gideon untuk mengurangkan bilangan. Bagaimana pandangan Tuhan berbanding dengan pandangan manusia? Itu sama sekali berbeza. Hanya dengan 300 orang, dia membuatkan 135.000 orang berundur dan mengalahkan mereka. Inilah aspek penting yang harus dipegang oleh imamat rajani syurgawi semasa menempuh jalan raja pada hari ini. Bagaimana pula dengan penaklukan Jericho? Seharusnya ada serbuan atau serangan. Namun Tuhan berkata, mengelilingi Jericho sajalah setiap hari. Adakah pandangannya masuk akal? Bagaimanakah kita dapat memenangi perang hanya dengan mengelilinginya? Dapatkah kita menakluki Jericho? Para penasihat sepatutnya berkumpul dan mengadakan mesyuarat, mengumpulkan strategi dan rancangan, seperti menggali terowong atau memasuki tempat itu secara rahsia. Namun, Tuhan berkata, mengelilingi sajalah. Ada banyak perkara yang tidak dapat difahami. Namun, itulah jalan raja. Hanya orang yang tahu jalan itu dapat menjadi imamat rajani di syurga, bukan? Melalui masa ini, hari ini, mari kita pahatkan sekali lagi dalam hati, mengapakah kita harus mengikut anak domba ke mana saja dia pergi? Tuhan telah menyedarkan kita melalui Alkitab tentang jalan yang harus ditempuh oleh orang yang menempuh jalan raja. Bagaimanakah Tuhan memandang jalan itu? Dari sudut pandangan kita berfikir bahwa kita sedang membuat semuanya dengan betul. Namun dalam mata Tuhan, kita sebenarnya pergi ke arah yang bertentangan. Tidak dapat melihat sesuatu dari pandangan Tuhan, ialah kesilapan yang besar. Jalan yang kita tempuh bukanlah hanya jalan yang biasa. Apakah jenis jalan itu? Itu ialah King's Way. Mengingati ini, marilah kita mengambil bahagian dalam kemuliaan yang kekal buat selama-lamanya di syurga yang abadi. Dengan berharap agar semua orang akan menyertai kemuliaan ini, saya menamatkan khutbah. Sekian terima kasih.